Ini tak ada kata dakwah tentang solat sebenarnya Sebab saya selalu tertengok Di media sosial uh, Orang berkongsi bahawa Kalau orang yang tinggal solat masa muda-muda Dia kena kadal semua solat dia Selagi mana dia tak kadal solat itu Dia tidak boleh solat sunat So adakah ini benar? Itu saja. terima kasih Tuan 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 dan perempuan Hadis tak sebut dia tak boleh qada sembahyang sunat, tak boleh sembahyang sunat. Tapi buku fiqh memang ada sebut. Kadang-kadang orang ni baca buku fiqh, dia jadikan begitu terikat dengan apa yang ditulis oleh memang tokoh tanpa melihat kepada realiti kehidupan manusia. Secara umumnya ada dua aliran di kalangan para ulama tentang orang yang meninggalkan salat. Kalau nak tambah tiga lah. Tapi ringkasnya jadi dua. Yang pertama ialah mereka yang menyatakan siapa yang tinggalkan solat, dia berdosa besar. Okay, the, the one of the major sin. Kan? Antara dosa yang besar ni, ialah ya, selain daripada membunuh orang, sepan bunuh orang, ialah tinggalkan solat. Dia tinggalkan solat dosa besar. Apa ubat dia? Apa penawarnya? Dia kena qada, taubat dan qada. Itu satu. Aliran yang kedua dia kata tinggalkan sembahyang ni dosa besar. Bukan sekadar dosa besar, keluar pada agama. Dan di kalangan mereka tu menyebut bahawa bukan kalangan mereka menyebut tak ada qada. Sebab semayang ini kitaban mawkuta. Ketetapan yang telah mengikut waktu. Antara argumen mereka apa? Antara argumen mereka ialah Orang yang haid. Dia boleh puasa tak? Boleh puasa Ramadan tak? Dia boleh salat tak? Dia wajib kata puasa tak? Tak. Dia wajib kata puasa tak? Dia wajib kata solat tak? Kerana dia kata solat ketetapan mengikut waktu. Bila dia telah berakhir, berakhir. Faham maksud saya? Ini argument. Argument ini khususnya di dalam hambali. Dan hambali dia, mereka memang cenderung untuk mengeluarkan orang yang tak salat ni daripada Islam. Tanya mereka. Mereka ni kadang-kadang suruh sebut tentang bina ah hasanah ni. Kalau orang tu semayang jadi macam mana? Adakah tak sah kalau dia semayang terawih? Ha? Ha? Kerana dia ada empat rakaat subuh yang tak dikodol lagi, dia salat. Apa? Sunat. Dia semayang uh, apa? Qiyamul Lail umpamanya. Tahajud. Oh tak dapat bahala tentu dapat pahala untuk dia. Cuma adakah persoalan pukahak kata dia kena qadha tak? Yang Macam saya kata tadi, sebahagian pukahak kata, ataupun majoriti pukahak kata, majoriti kata qadha. Dia qadha lah dengan kemampuannya. Yang kedua kata, tak payah qadha. Taubat yang sesungguh, sungguh. Kalau mari dah umur 80 tahun dah kat jumpa saya, saya habak kata taubat lah pakcik. Tak mayang berapa tahun? Tak mayang 60 tahun. Tobat lah pakcik. Eh. Mudah-mudahan Tuhan ampun. Janganlah kita bebankan orang sehingga memberikan manusia putus asa untuk kembali pada Allah. Dengan pandangan-pandangan hukum kita yang sempit. Kalau dia kata, ya, saya perlu qadar. Kalau pakcik rasa baksi cukup masa nak qadar, qadar. Saya ni nak pergi bilik ayak pun. Duk kata, raklah ni. Oh, dia dengar dengan itu tak apa lah. Saya masuk nakal dulu lah. <laughs> so, tengoklah siapa yang tanya kita. Sebab tu orang tanya. Ibnu Abbas. Dalam satu riwayat orang tanya dia. Aqtulu wa atub. Wahai Ibn Abbas, aku nak membunuh. Kemudian aku nak bertawabat. Ibn Abbas kata, tidak boleh bertawabat. Sebagai kita riwayat ni ada pembicara. Orang kata Ibn Abbas, mana boleh kata tak boleh bertawabat? No, oh, orang bunuh 99 pun orang kata boleh taubat. Abah kata kalau aku kata kat dia boleh taubat, dia pergi bunuh dulu. Tak kis? aku tahu dia nak bunuh orang tu. So, come on. Biar manusia balik kepada agama. Urusan dia dengan Allah. Tuhan itu ghafurur rahim. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wahai kata pada hamba-hambaku yang kecewa dengan diri mereka, jangan berputus asa daripada رحمة <applause> الله. <applause>